Atau ada sesiapa nak mencuba? Mungkin kalau saya okey. Silakan, silakan. Kau check dekat dia punya kad tu, dia tak ada apa-apa tadi. Okey. Dia boleh check. Okey. Warna merah. Okey, boleh gambar apa boleh? Tak ada masalah. Okey, gambar ke LCC. Alright. Ya? Yeah? Okey, one more. Boleh? Tak ada masalah. Atau pembuat boleh cuba pakai. Okey, cili. Okey, dan kalau kalau pun ada apa? Ringgit ke apa-apa dia boleh baca nombor siri. Yes. So ini maknanya dia akan cenderung kepada fokus. Kita menekankan kepada fokus. Nampaknya okey. Puan dia nak bagi mungkin kad pun tak ada masalah. Apa-apalah IC ke tak kisah. Alright. Alhamdulillah amin. Okey. Betul eh? Betul hebat. Alright.